1, 2, 3, come on. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Pagi ini saya akan tunjukkan cara untuk membuat meeting menggunakan Google Meet. Okay? Pastikan kita dah install Google Meet dan Google App Device Policy supaya kita punya meeting berjalan lancar. Okay. Cara yang pertama, kita perlu buka aplikasi Google Meet. Bila kita dah buka Google Meet, dia akan keluar macam ni. Okay. Untuk kita mulakan meeting yang baru, kita tekan new meeting. Okay. Kita tunggu Google Meet akan kepada kita. Okay, lihat dekat sini. Keluar satu maklumat tentang mesyuarat yang kita bina. Okay. Daripada sini kita boleh tekan share. Okay. Kita tekan, contoh kita nak hantar ke grup WhatsApp. Okay, kita tekan share. Tekan WhatsApp. Okay. Contoh saya pilih grup laptop. Okay. Kita pun tekan hantar. Okay. Tekan hantar. Okay. Kalau lihat dekat sini, kita punya meeting URL meet.google.com/umc-psom-vyg. Okay. Yang ini kita boleh gunakan sebagai kod, meeting code. Bermula dengan UMC. Kita isi kod tu, tak perlu letak dash. Okay. Dash ni kita tak payah, kita terus direct je. UMC-PSOM-VYG. Okay. Dekat sini pun pin dia ada sekali 87. Sekiranya perlu masuk pin, kita tekan pin. Okay. Biasanya bila kita dah ada link, dia tak minta dah pin tu. Okay. Okay. Faham? Ini meeting URL yang kita generate daripada aplikasi Google Meet tadi. Okay. So kita tekan. Okay. Ini paparan kita punya meeting lah. Okay. Dekat gambar paper ni, dia akan menunjukkan bilangan jumlah peserta yang ada dalam mesyuarat tu. Okay. Untuk option dekat tengah ni, untuk kita hantar mesej hai, dah masuk, contoh macam tu lah. Okay. Dan untuk option yang ketiga ni, kalau kita perlukan semula link ni, contoh tadi kita tertutup, kita nak share semula link ni, kita boleh reshare semula menggunakan tab yang ketiga ni, tab pertama, tab kedua, tab ketiga. Okay. Okay. Yang ini kita boleh gunakan yang atas ni, UMC ni. Okay, kod dia sampailah G ni. Faham ke? Harap-harap faham lah. Kita perlu pastikan rakan yang nak masuk meeting kita menggunakan kod ni, dia tak isi dengan tanda sempang, tanda dash tu. Dia tulis UMC PSOM-VYG tu. Terus je, tak payah tu dash. Okay. Okay. Kalau kita nak tukar kamera belakang, kita tekan dekat skrin. Okay. Dia akan keluar macam ni. Okay. Ini telefon merah ni maknanya kita nak mengakhiri mesyuarat kita. Jangan lupa tutup ni, kalau tak nanti kita pergi mana-mana dalam rumah semua orang nampak. Okay. Ini kamera, tak nak tunjuk gambar kita tutup dah kamera ni. Okay. Suara pun sama, tak nak bagi orang dengar suara kita off kan, kita mute kan mikrofon. Okay. Titik 3 ke atas ni, kita boleh switch kamera. Okay, kita switch kamera ke belakang. Okay, switch kamera semula ke depan. Okay, itu sahajalah.
Okey. Cuba, boleh cuba dulu. Okey. Terima kasih.